Okay guys, sebelum aku memulakan video ini, aku nak korang tekan butang subscribe dan like di video ini. Dan jangan lupa untuk aktifkan notifikasi sekali, okay? Terima kasih. Yo, hi guys, dan kembali lagi dengan aku. Hari ni aku main game Into the Mirror lagi. So, kita akhir level 4. So kita masuk balik level 5. Pak, kasi ada level tau, ada level. Jangan salah, okey. Jangan salah. Okey, kita bercakap ni macam biasa. Apa ni? Alan, there's a police chief who is trying to make us abort the mission. But I think he's lying about something. Be careful. Okey, kena share lagi. Dia tak pakai data ke? Pakai wifi je. Salah, salah. Aduh, sakit, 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 sakit. Macam mana datang balik? Oh, boleh ni. Tidak. Yes. Aduh, sakit. Tidak, jangan tak ada. Feel ammo. Feel ammo. Full HP. Boom. Pak, pak, pak. Boom, pak. Yeah, menang. Mari. Cakap, cakap, cakap. Boom. Aduh. Boom. Mati, yes. Oh, no, no. Okay, sip. Turun. Ya, ya, oh ya, watch out, watch out. Ya. Ciao, ciao, ciao. Ya. Apa lagi? Are you a member of special agent? I am Taylor, the police chief. Upon your mission now, just leave it to us. You should log out of mirror now. Stop meddling in the operation of system, police. We won't let you go easily if you keep going. Ah, nak keep going juga. Ya. Baca, baca, baca. Ah, no. Nanti kena tu. Cah, mati. Ah, benda kan? Tidak. Eh, kenapa tak naik? Hey! Dia tak naik kan? Aduh, habislah duit aku macam ni. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Oh, lompat. Jangan, jangan. Ya, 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 mati. Yes. Jangan. Nak masuk tak? Tak boleh. Lompat. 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 Ya. Kawan. Kawan polis ni tak guna. Ya. Ya, ya, ya. Tidak. Ya, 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 ya. Dapat nyawa. Yeay. Boleh terus tak? Macam mana pergi sana tu? Ya, ya. Aku nak pergi sana dulu jap. Eh, turun lah. Okay. Macam mana ke sana? Sekejap. Tu kat atas. Mati kan? Iyalah. Tolong aja kan. Kita nak kena mula balik dah. Heish. Okay. Macam biasa. Ni boleh naik tak ni? Oh, tak boleh. Pecahkan, pecahkan. Okay. Okay, makan turun. Ya, ya, ya. Aduh, sakit. Dua-dua ada dekat sini. Ya, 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 ya. Macam, macam. Aduh. Ya, okay, sip. Cakap ni. Macam, macam. Macam, macam. Okay, dapat. Boom. Ya, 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 ya. Aduh, sakit. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Sip. Lagi. Tak sempat. Bisa Haji, tadi dia baru turun aku rasa. Dia baru keluar. Puh. Main tipu, mana boleh. Ni boleh level 5 ni, dia macam ni. Okay, kita main betul-betul lah, main betul-betul.
Mati lagi. Eh, aku lompat dah. Okay. Okay. Kali ni aku fokus. Kali ni fokus eh. Fokus, betul fokus ni. Here we go. Macam mana nak menang, woi? Tolong. Aduh, macam mana nak menang ni macam ni? Aku dah buat benda yang betul. Okay guys. Okay, kita dah sampai sini dah. Jangan mati, tolong. Tidak, tidak. Sana, sana. Okay. Kita dapat keycard. Aduh, nyawa tak ada, tolong. Pakai nyawa, pakai duit lagi. Aduh, habis duit saya begini. Macam nak beli blade je ni. Ish. Eh, ada pula kat situ tadi tak cakap ada. Mati lagi guys, tolong. Ha, continue lah tak. Aku tak kisah. Oh, kejap. Ada lagi. Belum habis. Game ni belum habis lagi. Ya, eh. Eh, janganlah. Okay. Macam mana atas sana? Atas sebelah sana tu. Boleh naik tu. Ni sebelah sini. Sebelah tepi sini. Ah, tu. Macam mana pergi sana? Sebentar. Eh, mencari dahulu. Okay. Boleh turun tak? Boleh turun tak? Naik? Tak boleh naik juga. Sini ada apa? Tak ada apa. Aduh, sakit. Dah tak boleh naik dah. Wah. Jaya, macam mana nak pergi sana? Tolong. Tidak. Macam nak pergi sana? Tak apalah, kita end je lah kat sini. And nanti aku cari lagi dua. Next. Sorry lama aku cari benda alas tu tadi. Tak boleh. Mati kau. Parah muka. Aduh, belum mati lagi. Kenapa dah mati tadi? Belum lagi.
Memang duitnya kau habis ke? Memang kena kumpul kat dalam ni je, dalam level. Mati. Apa ni? Pelik aku. Pelik. Macam mana nak menang macam ni? Aku tak tahu. Tak faham. Tolong saya. Duit dah kena kumpul pula tu. Okay, sip. Okay. Turun lagi. Aduh, sakit. Kenapa dia seret ke sana pula? Aku tak faham lah game ni. Kenapa dia nak bagi aku mati gitu? Gak jelas, tolong. Dah asyik mati dia tadi. Aduh, pening saya. Nak kena beli bilik baru lah ni. Kita kumpul duit. Tu. Kenapa diseret ke tepi tu? Tu. Tengah-tengah. Aku ulang. Aku ulang balik, tengok tu betul eh. Aku turun, drr, masuk dalam air. Betul. Aku buat eh. Aku tak tangkap apa, serius. Okey ni. Okey, aku turun ni. Tangan sebelah kat sini. Sebelah kat situ. Bantai ke? Aduh. Aduh, sakit. Sakit. Aduh. Kenapa diseret? Itu tu kenapa diseret? Aduh. Dah kena repeal lah tu. Kenapa bila dia sakit, dia terseret ke tepi? I don't understand. Okay. Sakit. Aduh. Okay. Sekejap. Kita beli blade dulu. Belit. Okay, unlock. Tidak. Yes, menang. Akhirnya. Tidak. Lagi dulu. Mata. Blade baru, guys. Alah. Aduh. Blade baru ni, guys. Tolong. Okay, nyawa dah dapat dah. Aduh, sakit.
Dah sakit. Okey sikit. Sip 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 sip. Ya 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 ya. Lawa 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 lawa. Mampu. Eh jangan jangan. Tidak tidak. Nasib baik. Okey sip. Turun turun dua sekali. Okey sip. Ah sat. Sat. Oh, fed up. Kita cuba lagi sekali guys. Aku dah bengang gila serius. Level up kan? Iyalah. Ah, no sakit. Aduh. Tadi tak kena. Tak kena. Ah. Itu kenapa? Tolong saya. Hei, dia buat kubur. Salah tekan kan? Iyalah, tolong. Aduh, aduh, ada anjing, ada anjing, ada anjing, ada anjing, anjing tak guna. Macam mana keluar anjing kat situ? Alan, system center has been occupied. I am trapped on the top of. Pakai data, dekat pakai data. System police, you know your position. Surround. Surrender, so surrender sini. I am not surrender for this. Okay. Ah, sebab lalu. Yang bug sudah. Ah, apa kau? Ya aku lama apa lagi dah serang. Okay, sip ada nyawa. Tak boleh turun dah. Tak kena. Eh, dapat ammo lagi. Turun balik. Aduh, aduh, banyaknya. Dapat juga. Tapi satu loot satu tu je dapat. Okay, akhirnya habis. Akhirnya habis, yes. Okay guys, sampai sini je video aku. Jangan lupa untuk like, comment dan share video ni. Dan jangan lupa juga untuk subscribe channel aku. Follow IG aku. Link ada di description. Dan tolong sangat subscribe lah ya. Kalau korang baru datang dalam channel ni, selamat datang di channel aku, okay. Subscribe channel ni. Itu je aku minta, okay.
Sampai sini saja video aku. See you on the next video. Bye bye.